Sementara itu, Datuk Amar Awang Tengah yang juga Timbalan Premier Sarawak berkata kestabilan yang dikecapi Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS di bawah kepimpinan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Bang Apeng telah membantu dalam memperkukuhkan keadaan politik negara pada masa kini. Katanya keutuhan Kerajaan Sarawak adalah hasil gabungan pucuk pimpinan semua kaum di negeri ini. Kerajaan kita ini cukup stabil. Malahan GPS memainkan peranan penting dalam menstabilkan politik negara kita. Beliau berucap demikian pada program Sembang Santai bersama pemimpin di Rumah Said Jaya Bintulu pada Isnin. Ketika ditemui selepas program pula, Datuk Amar Awang Tengah menzahirkan perasaan bangga atas sambutan meriah yang diterima dalam lawatan sulungnya ke Rumah Said Jaya.